Selamat datang semua ke sesi kupasan kita. Hari ini fokus kita pada bab sembilan, Dasar Luar Malaysia. Kita akan cuba faham macam mana Malaysia bina hubungan antarabangsa, apa asas-asas dasar luarnya dan juga penglibatan kita dalam pertubuhan-pertubuhan dunia yang penting. Jom kita mulakan. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.1. Jadi kalau kita tengok sejarahnya sebelum merdeka, uh, hal ehwal luar negara kita ni bawah British lah kan. Lepas tu bila dah merdeka zaman Tunku Abdul Rahman, dasar kita tu lebih kepada uh, pro barat, anti komunis. Tapi kemudian bila Tun Abdul Razak ambil alih, ada perubahan sikit. Dia mula sesuaikan dasar tu jadi lebih macam mana nak cakap, lebih tak memihak. Mula jalin hubungan tak kira ideologi. Ikan kedaulatan kita, kepentingan kita, orang hormat kat luar sana. Dasar luar ni jadi macam alat utamalah untuk capai matlamat tu. Malah kalau kita tengok sejarah lama sikit, zaman Kesultanan Melayu Melaka pun dah tunjuk hubungan luar ni penting untuk negara jadi maju dan selamat. Jadi, ia bukan benda baru sebenarnya. Cuma konteks dia dah moden lah. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.2. Okey, jadi apa matlamat utama dasar luar kita ni? Secara asasnya, mestilah nak jaga keselamatan negara, pelihara kepentingan kita kat peringkat antarabangsa kan? Ini termasuklah politik, ekonomi, sosial, semua aspek. Sebab itulah Kementerian Luar Negeri ditubuhkan tahun 1956 yang sekarang kita panggil Wisma Putra tu. Itu institusi penting dia. Ya, yeah, betul. Dan penggubalan dasar luar ni, dia tak datang macam tu je. Ada banyak faktor yang pengaruh dia. Pertama, ikatan sejarah. Kita ada hubungan lama dengan negara Commonwealth, dengan jiran-jiran serentau macam Indonesia, Thailand. Itu semua diambil kira. Lepas tu keperluan negara sendiri. Kita nak jaga kedaulatan, nak majukan ekonomi. Jadi dasar luar kena selari dengan keperluan ni. Kemudian uh, kepimpinan pun main peranan. Visi pemimpin masa tu macam Tunku, Tun Razak, Tun Hussein On, Dr Mahathir, semua ada pengaruh cara kita berhubung dengan dunia. Dan akhir sekali persekitaran luar. Maksudnya apa yang jadi kat dunia masa tu. Contoh paling jelas perang dingin antara Amerika dengan Soviet Union dulu. Itu banyak bentuk dasar luar kita masa awal-awal. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.3. Bercakap pasal peringkat antarabangsa, Malaysia ni memang aktif dalam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu PBB. Bukan sekadar jadi ahli biasa je. Kita banyak terlibat dalam misi pengaman PBB. Contohnya dulu kat Kongo, kita hantar tentera bawah bendera PBB. Misi UNOC kan? Lepas tu ada Namibia, UNTAG, Somalia, UNOSOM2, Bosnia, UNPRFO, Lubnan, UIFIL, Timor-Leste, Interfet, UNTAT. Banyak lagi lah. Termasuk juga misi pemerhati kat negara-negara yang ada konflik. Ya. Penglibatan kita dalam misi pengaman ni memang signifikan. Sejak tahun 1960 lagi di Kongo tu. Itu kira macam ujian awal lah untuk negara kita di pentas dunia. Sumbangan ni bukan saja tolong usaha PBB jaga keamanan dunia, tapi ia juga uh, angkat nama baik Malaysia. Tunjuk yang kita ni committed dengan undang-undang antarabangsa, sanggup hantar anggota keselamatan kita untuk bantu damaikan pihak yang bergaduh ia juga bagi pengalaman yang sangat berharga kepada anggota tentera dan polis kita dalam operasi antarabangsa sekarang mari kita bincangkan bab 9.4 malaysia dalam commonwealth ini sebab sejarah kita dengan british kan betul sebagai bekas tanah jajahan memang logik kita sertai commonwealth banyak faedah juga. Dulu ada rancangan Kolombo sejak 1951. Rancangan Kolombo tu untuk apa? Ia banyak bantu pembangunan ekonomi dan sosial, terutamanya pendidikan dan teknikal. Selain tu ada kerjasama pertahanan, kemudahan perdagangan antara negara anggota. Ada peristiwa penting dalam Commonwealth yang melibatkan Malaysia? Ada. Kita pernah jadi tuan rumah mesyuarat ketua-ketua kerajaan Commonwealth, Chio Gem, tahun 1989. Itu satu pengiktirafan besarlah. Nampak banyak kerjasama awal, tapi mesti ada cabaran juga kan? Sekarang mari kita bincangkan bab 9.5. Cabaran mengukuhkan dasar luar. Apa cabaran utama lepas tahun 70-an? Memang ada. Politik antarabangsa masa tu rumit. Kita pilih dasar berkecuai. Lepas tu Tun Razak buat lawatan ke China tahun 1974 jalin hubungan diplomatik itu langkah besar masa tu tahu kita pula ada isu ketidakstabilan kat Indochina lepas tu masalah pelarian Vietnam yang masuk ke negara kita keselamatan pun jadi isu macam mana kita tangani isu keselamatan dan ekonomi perjanjian pertahanan lama MDA diganti dengan FPDA perjanjian pertahanan lima negara tahun 1971 kita juga ada kerjasama pertahanan dalam ASEAN, perjanjian sempadan dengan Thailand. Ekonomi pula negara maju dominasi harga barang komoditi. Jadi kita buat apa? Kita masuk ITC, GATT, lepas tu kita tubuhkan Petronas tahun 1974 untuk kawal sumber minyak negara. Pentingnya kerjasama serantau ni. Jadi sekarang mari kita bincangkan bab 9.6 Malaysia dalam persatuan negara-negara Asia Tenggara ASEAN. Ya. Yeah. ASEAN ini ditubuhkan 1967 selepas ada percubaan awal macam ASA dan Mapilindo. Malaysia memang main peranan penting. Contohnya? Macam pengisytiharan Zofan, Zon Aman, Bebas dan Berkecuali tahun 1971. ASEAN ni platform utama kita selesaikan isu serantau macam konflik Vietnam, Kemboja dulu. Selain politik, kerjasama lain. Ekonomi, sosial. Ada. Ekonomi ada. Projek Industri ASEAN, AIP, Skim Keutamaan Perdagangan, Sosial Budaya pun aktif. Ada CMU Reksam kat Pulau Pinang tu, Pusat Pendidikan Serantau. Ada Festival Kebudayaan, Sukan si lagi. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.7. Okey, selain ASEAN, ada lagi satu kumpulan penting yang Malaysia sertai iaitu NAM, Pergerakan Negara-Negara Tanpa Pihak. Macam kita cakap tadi, awal merdeka kita pro-barat. Tapi lepas tu, terutama bawah Tun Razak, kita pilih jalan berkecuali. Jadi penyertaan dalam NAM ni selari dengan perubahan dasar tu lah kan? Kita masuk secara rasmi tahun 1970. Betul. Dasar berkecuali atau tidak memihak tu jadi teras baru dasar luar kita. Menyertai NAM tu langkah logik lah. Ia buka pintu untuk Malaysia jalin hubungan yang lebih luas. Terutama dengan negara-negara membangun lain ke Asia, Afrika, Amerika Latin dalam NAM, kita dapat bersama-sama suarakan pendirian bebas dari tekanan blok barat atau blok timur masa perang dingin tu. Kita perjuangkan prinsip hormat kedaulatan negara lain, tak campur tangan hal ehwal dalaman negara lain. Malaysia pun agak aktif dalam NAM. Kita pernah jadi tuan rumah sidang kemuncak NAM tahun 2003 kat Kuala Lumpur. Kita juga selalu guna platform NAM ni untuk bangkitkan isu-isu penting macam nasib Palestin, isu apatite dulu. Ya, menjadi tuan rumah tu satu pengiktirafan besar kepada peranan Malaysia dalam NAM. Keanggotaan dalam NAM ni memang penting untuk tegaskan pendirian bebas dan berkecuali Malaysia di pentas dunia. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.8. Akhir sekali, kita tengok penglibatan Malaysia dalam Pertubuhan Kerjasama Islam, OIC. OIC ini ditubuhkan tahun 1969. Tujuannya nak jaga kepentingan umat Islam sedunia. Dan yang menariknya, Setiausaha agung pertama OIC ialah Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj, Perdana Menteri pertama kita. Itu menunjukkan peranan awal Malaysia dalam OIC ini. Tepat sekali. Pelantikan Tunku tu satu penghormatan besar dan menunjukkan keyakinan negara-negara Islam lain terhadap Malaysia. Sejak tu, Malaysia terus main peranan penting dalam OIC. Kita bukan saja terlibat dalam isu-isu politik yang melibatkan negara Islam, contohnya macam isu Palestin yang sentiasa jadi keutamaan atau usaha damaikan konflik Iran Iraq dulu. Tapi sumbangan kita lebih luas lagi kan? Contohnya dalam bidang pendidikan, kita tubuhkan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, UIAM, itu antara contoh sumbangan kita. Dari segi ekonomi pula Malaysia menyokong Kuat Bank Pembangunan Islam, ISDB, yang bantu pembangunan ekonomi negara-negara anggota OIC. Ya, yeah. penglibatan dalam OIC ini tunjukkan komitmen Malaysia terhadap solidariti ummah. Ia jadi platform untuk kita bekerjasama dengan negara-negara Islam lain dalam pelbagai isu global. Bukan setakat politik, tapi juga ekonomi, sosial, pendidikan, semuanya berkait dengan kepentingan bersama umat Islam. Jadi kalau kita simpulkan perbincangan kita hari ini nampak jelaslah yang dasar luar Malaysia ni bersifat um, dinamik sentiasa berubah ikut keadaan dan juga pragmatik maksudnya praktikal sejak merdeka Malaysia tak henti-henti usaha nak kukuhkan kedudukan kat peringkat antarabangsa caranya melalui hubungan dua hala dengan negara lain dan juga penglibatan aktif dalam macam-macam pertubuhan PBB Commonwealth ASEAN NAM OIC semua ni platform yang Malaysia gunakan. Tujuannya tetap sama. Jaga kedaulatan negara, majukan ekonomi dan pada masa yang sama cuba sumbang kepada keamanan dan kestabilan dunia. Betul tu. Dasar luar kita ni sebenarnya cerminan macam mana sebuah negara yang tak sebesar mana macam Malaysia tapi mampu main peranan yang signifikan di pentas dunia. Kuncinya pada diplomasi yang bijak, pendekatan yang pragmatik dan penglibatan yang aktif. Ia ya, bukan sekadar kita respon kepada apa yang jadi kat luar tapi kita juga cuba secara proaktif untuk bentuk persekitaran antarabangsa dan serantau yang lebih baik yang kondusif untuk kepentingan kita dan juga jiran-jiran kita. Satu rumusan yang baik. Terima kasih atas perkongsian pandangan tadi. Jumpa lagi dalam sesi kupasan seterusnya.